Assalamualaikum, saya Afiq Kentang. Kenapa lama tak buat video? Abang Afiq mati. Tolong buat video, saya nak tengok. Tolonglah Abang Afiq ni. Okay, so hari ni kita dah come back balik nak buat YouTube. Kita nak main game. Apa tajuk game ni? Lanci. Lanci ni, aku tengok dia punya game tu macam, korang tahu tak makanan Mr. Beast? Apa benda? Macam air prime. Ada apa benda tak? Ni dia baru apa? Release makanan baru, Lanci. Tapi ada orang buat game, game horror. Apa tunggu lagi? Tunggu lagi kita main. Alright, so ni lah game Lanci. Lanci ni lah. Dia ada apa? Ada daging, ada cheese, ada coklat dengan air. Kita dah setting. Tak rasa ada apa benda kita kena setting. Head bobbing, smooth camera. Smooth camera buka kot. Oh dah, dah buka dah. Okay. Dah setting, dah boleh masuk. Apa? Alright, that's a wrap on production for today. See you all again tomorrow to do it all. Oh, kita dekat kilang. Alright. Aduh, gebulu. Kena lapar kejap. Dia punya sensitivity ni macam tinggi sangat. Alright, kita dah siap setting. Kan dah elok sikit ni. Okay, ni kita sekarang kita dekat kilang. Start production. Oh wah, boleh jiggle-jiggle macam main PUBG. Cak. Kalau kita nak pandang belah sini. Oh boleh juga. Di kanan. Kanan. Di. Okay. Ini apa ni? Oh, kita ada flashlight. Now starting lunchy production. Oh, dah start. Kuatnya. Oh, apa ni? Daging. Oh, keluar cheese pula. Oh, wow, macam accident. Rosak. Macam mana boleh rosak pula? Oh, dia suruh kita letak sendiri. Kita kena pergi cari cheese lah ni. Alright, jom. Kita pergi. Oh, dekat bawah ni ada apa ni? Drink. Apa ni? Drink pig. Oh wah, gelap. Okay. Gelap sangat. Kita boleh lompat. Jadi kat sini kita ada apa ni? Macam pewarna makanannya. Tolong saya, kaki saya sakit. Okay, nak gimana ni? Suruh kita masukkan manual. Cheese kot. Cheese tu suruh masukkan manual. Aku tak tahu nak kena pergi mana. Kat tepi sana ada tak? Jalan-jalan jap. Oh, ni macam mainan McDonald's. Lanci is here to serve, better than the rest. Oh. Ini pun dia kita punya cheese. Angkat. Oh, angkat. Okay. Alright, boleh naik atas dah. Baik-baik, jangan jatuh. Cheese dia dah kena lantai, still boleh tu eh, boleh makan. Oh ni, the founder. Siapa ni? Apa, Pakcik Ronald McDonald. Scan me. Okay, dia punya makanan ni sangat sehat ya anak-anak. Ada apa? Oh, kita ada kosong kolesterol, kosong sodium, ada karbohidrat, kosong protein. Siapa makan ni jadi debu. Tak ada benda. Macam makan angin. Tak sini ke? Oh, wah, asal bunyi cheese macam gitu. Di situ ke? Tentu aku letak ni. Sini. Non-processed cheese accepted. Oh, okay. Oh, wah, rosak. Find pig energy. Oh, okay. Oh, siapa mati pula ni? Hello.
Hello. Woi, tiba-tiba jadi apa ni? Find pig. Okay. Oh tu air dia. Apa sal darah warna pink? Okay, jom. Kita bawa. Dia jangan risau, benda ni takkan pecah. Haa, kita boleh main. Ah, dia capak-capak. Okay, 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 okay. Hello. Hello, hello, hello. Angkat. Siapa pula bisik tu? Biar aku dah lama tak main game horror game. Kenapa pintu tutup? Guys? Okay, pintu dah buka dah. Apa? Hup. Sikit. Oh, kita boleh lari. Okay. Dah. Dah kan? Kan? Dah tak mana ni? Tak sebelah kot. Oh. Bunyi apa tu? Oh, terkejut aku. Oh. Tak, sini. Sini? Okay. Datang. Ah. Oh, kuat je. Apa tu? Dah kan? Apa je yang tinggal? Coklat. Jom kita cek coklat pula ke? Kita dah pergi ambil dah tadi. Kenapa audio background dia makin bising lagi? Hello? Hello? Apa tu? Apa? Oh, tu tu. Oh, wah, besar je. Apa tu? Woi, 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 jangan jilat aku. Jangan. Jangan jilat saya. Oh, menjilat jari dia kata. Mana kita nak pergi naik atas ni? Jangan usik saya. Dia sudah mandi, jangan usik saya. Ya Allah, dia kejar. Alah. Ewa. Laju je. Weh, laju weh. Asal kuat sangat dia punya audio. Slider dia tak function pun. Ha! Apa motif dia buat? Apa motif dia buat audio ni kalau tak boleh? Siap. Sekejap, aku kena tekan daripada luar game. Oh, bakar telinga aku lama-lama dengar macam gitu. Kan okey sikit dah telinga aku. Ni tidak main kecil kuat lagi dia kerja kan. Okey. Kita kena buat apa ni tangga tadi? Jalan sini. Game dia tak expect pula game dia macam. Allah, macam bunyi. Macam bunyi tin kosong jatuh. Datang lagi ke? Tak kan? Jangan kejar saya, jangan kejar saya, jangan kejar saya, jangan kejar saya. Okey, kita. Wah, tak boleh. Aku kena letak atas terus. Oh, okey. Letak lu. Okay. Dah boleh panjat. Okay. Dah dapat. Allah.
I need this for my meal. Tepi kau. Dah hilang, dah hilang. Dah hilang. Mana dia? Dia kejauh ke? Dia kejauh. Allahuakbar, bunyi, bunyi tong. Bunyi tong kosong. Jangan kejauh. Jangan kejauh. Pick up. Pick up. Oh, dia suruh cari treatable. Treatable tu dekat mana? Sini ke? Itu dia biru semacam je. Eh? Okay. Over, siapa tu? Abel? Abel okay tak, Abel? Oh, bang, bang. Apa tu? Hello. Over. Be, abe over. Oh gelap mat. Abe overdose. Abe makan coklat banyak sangat, be. Makan kongsi-kongsi. Over. Kunci. Ada kunci ke? Oh ni. Office access, okey. Scan. Ni. Ah, macam tu je. Oh. Oh. Aduh. Aduh sakit. Ah. Sakit jantung. Hello. Hello. Cai. Boleh. Jap. Ambil balik. Kat. Mana kat? Akan kita nak takut. Kita boleh makan dia. Dia tak ya kan? Allah ada kod pula. Aku nak kena cari satu-satu ke? Yo, oh, ada ni lah. Ah. 4312. 4312. Ah, open the door. Mekom. Ah. Terjiga-jiga. Okey, tak ada benda. Selamat. Memang kau ajar, Ada agak lah, mesti handphone tak. Bunyi. Wah, ada hantu. Ada monster coklat be. Kalau aku gigit kaki kau tu, potong kaki kanan aku. Diabetes, kunci mana? Bye bye. Hai. Anak gerak ke? Ah, tak ada. Geraklah bang. Tengok dulu ni. Allah, Mr. Beast. Bear. Abang ni. Orang dah cakap. Bila keluar rumah pakai sunscreen. Kan dah jadi dark coklat. Kalau tak jadi white coklat. Bear. Eh, macam mana aku nak? Kasihlah aku jalan. Oh, boleh belah. Okay. Membohong. Bau satu kali dia jalan. Kita kasih dia jalan dulu. Dia still kat sini. Dia tak nak gerak. Ya Allah, degilnya dia. Dia tak nak gerak. Macam mana aku nak gerak ni? Macam mana aku nak masuk? Kau tengok perangai dia ni. Dia dah layu. Okay. Kejap. Kesian dia sini. Kita keluar. Allah, dia datang depan sini terus. Aku kena nyorok kat mana? Nyorok. Ah, dia tak tahu. Oh, main nyorok kat sini kejap.
Amau. Long. Weh, geraklah. Geraklah. Eh. Apa? Dia berhenti dia betul-betul depan aku ni. Aku nak kena gimana ni? Tak ada pun kad dia kat sini. Adakah kat atas meja ni? Tak ada. Dia datang. Sekejap, mana kad dia? Kita kasih dia pergi sana dulu. Pergilah, belahlah. Weh, tapi lah. Geraklah cepat sikit. Okay, kita, maybe kita kena tutup lampu. Okay, now. Oh, boleh stick kat situ. Dekat, kita dapat kad. Jap. Macam mana ni? Macam mana ni aku nak angkat kad ni? Macam dekat dia tu? Dekat sangat dah tu? Tak nampak kan? Pergi kanan. Oh boy, dia pergi kiri. Alah. Dia datang. Kita nak pergi macam mana? Dah dia duduk situ je. Apa? Aku tercangkung. Weh, aku dah cang. Boleh tak kalau aku Gerak. Bangunlah Hasad. Tak boleh bangun ni. Eh. Hasad tiba-tiba pening. Mana? Allah. Sini. Oh. Coklat saya. Be tidur be. Eh, mak kau bangun be. Jalan. Oh boh, coklat. Tak muat. Go. Sikit lagi. Almost there. One more to go. Dah siap. Eh, ayah aku hilang. Oh. Okay dah. Oh, makan. Oh, apa pingsan? Itu je ending dia. Ya Allah, kena prank. Ending dia kena prank. Apa benda game ni? Okay, so jumpa korang next video. Jangan lupa untuk like, subscribe, and turn on notification. Kita jumpa korang next video.